Dalam video ni kita nak tengok kereta MPV Honda, Estima dan Alphard. So kita tengok yang Honda Odyssey dulu. Ini rupa Honda Odyssey. Apakah harga dia? Odyssey 2.4 2014 122800 122800. Warna dia macam warna ungu sedikit, warna ungu. Dan dia punya rim datang dengan two-tone. Di belakang ini rupa belakang dia. Boleh tahan. Ini bukan Odyssey Absolute, ini ialah Odyssey biasa je. Kalau Absolute dia akan tulis Absolute kat belakang. Dia pun ada apa nama ni? Spoiler. Kita buka boot lah since kita ada. Tengok dia punya logo ialah 3D. Tapi di dalam tau, dia punya perkataan Odyssey ada kat dalam. So saya tak boleh sentuh perkataan Odyssey tu. Nampak? Nampak? Dia ada satu lapisan plastik transparent. So memang bergaya lah. Saya cuba tengok dalaman. Dah. Hydraulic dah ada bunyi lah. So biasa kalau korang buka kereta, korang kena perasan. Perhatikan. Yang ini sudah ada bunyi. Kalau boleh minta tukar sebelum belilah. Di belakang boleh letak beg 24 inci 2-3 biji. Ini seat dia. Seat dia ialah seat kulit. Sangat-sangat halus. Very nice. Ada power outlet kan? Power socket. Satu. Dia punya leg room pun boleh tahan. So bagus. Seat ni kalau lipat macam Estima saya rasa. Dia akan rata lah. So saya tak lipat lah. Kita tengok kat. Kita tengok terbalik eh. Kita buat review terbalik. Power door. Ada captain seat. Captain seat boleh adjust sampai ke tergolek. Adjust atas, bawah, adjust kaki. Dan seat dia pun dalam keadaan baik. Ada comot-comot sikit tapi tak banyak. Tapi tak banyak. Ini dia. Ini rupa dia punya captain seat. Lain sikit daripada Alphard. Tapi masih sangat selesa. Ada dua armrest eh. So kita tutup balik. Inilah ruangan anda. Kita buka pintu kat depan. Pintu kat depan pun ialah kulit, leather. Ada kemasan kayu, butang-butang. Semuanya Honda lah. Odyssey punya scarf plate nampak warna biru eh. Seat electric. Seat dia macam seat CRV tau. Potongan design seat dia macam CRV tapi kulit dia lebih empuk dan lebih halus daripada seat CRV. Pemandangan kopi anda lain sikit daripada kereta-kereta yang kita kenal. Dia punya steering ada banyak lagi. Ada reset, lain-lain. Ada handsfree, cruise control. Ini rupa meter dia. Saya tak nampak mileage eh. So gear dia kat depan. Dan dia ada satu panel yang kecil untuk infotainment. Kat bawah ada HDMI, dua USB-A dan ada power socket, ada laci. Cup holder kat bawah, ada armrest. Memang bagus. So kat sini pun ada armrest, nampak? Armrest. So memang selesa lah. Selesa. Ini rupa Odyssey. Dan di atas anda ada sunroof. Setiap baris ada aircon dan setiap baris ada lampu. Maka sangat-sangat selesa lah. Sebelah kiri dan kanan dua-dua ada eh, nampak eh. Memang best. So korang yang cari kereta family boleh boleh 122800 tahun 2014. So kalau korang suka boleh pertimbangkan kereta yang ini. Dia lebih lebih rendah sedikit daripada Estima dan saya rasa handling dia lebih bagus lah sebab dia Honda. Dia bukan Toyota. Ini pula Estima. Estima tahun berapa ni? Estima tahun Estima 2.4 tahun 2008. 65,000. Murah, murah. Lebih murah daripada Auza. Tapi kereta lama sikit lah. Lampu dah kuning. Ini rupa rim dia. Dan kita tengok dalaman. Dalaman fabric eh. Fabric. Kita buka. Semuanya ialah fabric. Okey. Pemandangan kokpit anda semua berwarna cerah. Steering dia ialah steering PU eh. Steering PU. Dan korang boleh leather wrap lah kalau korang nampak dia macam dah pudar kan. Kau boleh wrap leather. Dan dia punya seat semuanya fabric, seat fabric.
Tapi masih dalam keadaan cantik eh. Keadaan cantik. So dia dah masukkan Android player. Dia punya gearing kat depan. Dan ada mat, beli kereta dapat mat. So ini dia punya meter, meter kat depan, gelap tak nampak apa-apa pun. So kita tengok kat tengah. Okay, tak ada power dah. Mungkin tak ada bateri kot. Okay, tak apa. Kita tengok daripada depannya. Ini ialah seat berapa orang? Oh, 7 orang juga. Kat tengah ialah boleh duduk 3 orang eh. Kau tengok 3 orang. Boleh duduk 3 orang. Manakala row kat belakang sekali. Saya kena buka boot lah. Kalau row kat belakang sekali. Dia dah masukkan third party punya kamera. Oh, boleh, boleh. Boleh masuk 8 orang. Ini ialah spek 8 orang. Sebab seat dia dah lipat. Tengok, estima kalau bila dah lipat seat, dia punya yang ni rata tau. So, besar. Masuk 5 orang boleh ambil bag untuk 2 minggu. Boleh pergi Thailand, Krabi, Hat Yai, mana-mana. Memang best. So, rupa belakang. Ini rupa belakang estima. Boleh tahan lah. Kalau saya, saya pilih yang itulah. Tapi yang murah, yang estima. Okay, yang last. Alphard V6. Ini ialah Alphard V6. V6. Kita tengok ruangan boot. Oh. Dia ada... Tak ada, ada bunyi. Okey, tak apa. Boleh dah, boleh letak bag 24 inci, 2-3 biji. Tak ada hal. Dia punya seat ialah seat microfiber. Ada armrest kalau nak duduk 2 orang ataupun 3 orang kat belakang pun boleh. Suka hati anda. Kat depan, kat tengah, 2 orang je lah. Setiap baris pun ada aircon, ada ambient lighting di kiri dan kanan. Maka dia punya cermin pun besar. Kat sana boleh letak cup holder, boleh letak cawan. Kat sini ada lampu. Dan kita tutup balik pintu sebab dia dah bunyi. Kita tengok tengah pula. Kat tengah. Okey, yang ni ada power door, tak ada hal. Datang dengan captain seat tapi dia punya kulit, bukan kulit, microfiber eh. Microfiber. So dia ada armrest. Sangat selesa. Ada dua lah. Tempat letak kaki besar gila, ada door handle. Dan yang ini kat depan untuk driver. Micro, yang ni fabric, bukan microfiber. And then yang ni semua ialah hard plastik. Lebih senang lah aku rasa. Sebab kadang-kadang dia orang yang ni dia letak warna perak. So dia akan melekat cap jari. Okey, yang ni datang dengan kayu warna merah. Ini generasi pertama eh. Generasi pertama datang dengan rosewood warna merah. Saya lebih suka warna ni. Dia punya meter pun lebih kurang sama je dengan Alphard yang ada kat sekarang. And then ada touchscreen infotainment. Rupa dalaman. So ini dia kawan-kawan, Toyota Alphard yang disanjungi ramai termasuk menteri-menteri kita. So kalau anda bawa Alphard, anda OKB lah, orang kaya baru. Apakah harga dia dan spek? Toyota Alphard. Oh, yang ni well cap yang ada kerusi roda tu eh. 3.5 auto. 2019, 2013, 81,000 saja. Kalau anda ada orang-orang tua kat rumah yang memerlukan pertolongan duduk kerusi roda, kereta ni ada. Okey, saya dah review kereta macam ni. Korang pergi cari, ada video Toyota Alphard well cap ataupun tajuk dia. Kalau anda anda anak baik, anda akan beli kereta ni untuk ibu-ibu lah. So itu dia review kita tentang MPV Odyssey, Estima dan Alphard. Terima kasih support anda untuk channel kami. Kalau boleh tekanlah subscribe, kalau boleh tekanlah like dan komen. I love you, I love Toyota dan I love Melaka. Jumpa lagi, kita akan buat Toyota Fortuner dan Toyota Hilux eh. Last. Jangan lupa tekan lonceng supaya anda tak terlepas video yang itu. Bye bye.